Hai, Assalamualaikum guys. Bertemu lagi kita dalam episod di dalam channel MKDJ Mac Kelantan dan Dak Johor. Jadi hari ni aku nak buat satu eksperimen menggunakan kamera Sony ZV-1 aku berserta dengan mic input dan juga dead cat. Jadi aku nak tengok macam mana dia punya kualiti audio yang dirakam terus tanpa edit dan juga sedikit editing menggunakan Premiere Pro. Jadi kalau korang nak tahu, kita bermula selepas ini. Alright, after this intro guys. See you. Okay, jadi apa yang kita nak cuba hari ini? First kali aku akan mencuba menggunakan ZV-1 berserta dengan kita punya mic, iaitu mic BY Boya daripada Boya BY MM1. Okey, aku nak tengok kualitinya. Sekarang aku merakamkan menggunakan just camera, mic dan juga dead cat. Okey, kita tengok kualiti yang terhasil. Testing audio 1 2 3. Testing audio 1 2 3. Percubaan suara 1 2 3. Percubaan suara 1 2 3. Okey, yang di sini pula aku akan cuba merakamkan dengan mic tersebut berserta dengan dead cat dan juga sedikit editing menggunakan denoise dan juga menaikkan gain sebanyak 3 decibel ataupun 3 dB. Okey, testing audio 1 2 3. Testing audio 1 2 3. Percubaan suara 1 2 3. Percubaan suara 1 2 3. Okey, jadi aku akan compilekan selepas ini. Kita tengok apa hasilnya dan korang boleh komen di bawah nanti. Audio mana yang korang rasakan lebih okey, lebih sedap bunyinya tanpa noise, tanpa apa-apa orang kata benda audio luar yang kita tak mahukan di dalam kita punya rakaman. Okey, jadi korang boleh nilaikan dulu dan korang boleh komen kat bawah nanti. Okey guys, kita jumpa di dalam video nanti. Okey guys, berdasarkan eksperimen kita tadi, apa yang aku dapati di sini, bila kita menggunakan rakaman tanpa ada editing daripada Premiere Pro, maksudnya menggunakan kamera, kita punya mic dan juga dead cat itu, masih terdapat bunyi hissing atau background noise yang pada aku mengganggulah kita punya audio level kita, percakapan kita, betul tak? Dan pada audio B pula, bila aku edit sedikit menggunakan denoise dalam Premiere Pro CC, lalu aku naikkan sedikit dia punya audio output gain dia sebanyak 3 decibel, 3 dB, aku rasakan background noise tu memang almost tak ada. Dan kita punya suara, kita punya audio quality naik lebih baik berbanding sebelum itu. Jadi aku rasakan setting ini memang sesuai, atau editing ini memang sesuai untuk kita gunakan dalam kita punya post production, post editing kita, untuk menghasilkan satu video yang mempunyai suara yang lebih crispy, yang lebih orang kata clear untuk rakaman kita. Jadi aku rasa audio B itu, eksperimen ini menunjukkan benda ini boleh dicapai pada post editing. Jadi pada korang yang faham sedikit ataupun memang pakar dalam audio ni, korang boleh komen kat bawah untuk nyatakan pandangan korang, pendapat korang. Aku tak tahu, mungkin aku betul, mungkin aku salah. Kan aku pun budak baru belajar, jadi tak salah rasanya kalau orang kita berkongsi pendapat, dan aku akan perbaiki pada masa akan datang
supaya penyampaian aku lebih baik dan audio rakaman aku pun lebih baik. Kan? Okay guys, aku rasa sampai situ saja buat hari ini. Kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang. Jika korang rasa video ni bermanfaat dan membantu, korang suka, silalah subscribe. Bantu aku untuk menaikkan channel ini, insya-Allah. Dan silalah like dan juga share kepada kawan-kawan saudara mara korang. Okay guys, sampai kita berjumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum.